Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Berjumpa lagi kita pada minggu ini untuk meneruskan sesi PDPR kita okay, Untuk minggu ini kita akan belajar pendidikan kesihatan Seperti biasa Kita mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini dengan bacaan doa Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah 'alaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Okay, mari kita lihat objektif pembelajaran. Okay, di akhir pembelajaran, murid-murid akan dapat menyatakan keistimewaan diri sebagai lelaki atau perempuan di dalam keluarga. Yang kedua, murid-murid akan dapat mengaplikasi cara menghargai diri dan ahli keluarga tanpa mengira jantina. Yang ketiga, murid-murid akan dapat menilai kepentingan menghargai diri dan ahli keluarga tanpa mengira jantina. Baiklah murid-murid, kita akan tengok peranan ahli keluarga. Dalam keluarga, kita akan tengok peranan antara anak lelaki dan anak perempuan. Ha, baiklah, murid-murid boleh -murid, tengok buku teks muka surat 80. Okey, semua buka buku teks muka surat 80. Apa yang dapat diperhatikan dalam gambar tersebut? Ya, tepat sekali. Ha, gambar menunjukkan sebuah... Keluarga yang bekerjasama membersihkan halaman rumah Baik So, cuba kita tengok satu persatu Yang pertama ha, Rashid membersihkan tingkap ha, Abang dia pula menjaga keselamatan dia Semasa dia menggunakan tangga Waktu membersihkan Tingkah Yang kedua, kakak Rashid sedang sidai pakaian yang telah di, dicuci. Tengok yang ketiga, aa, adik perempuan Rashid menolong ibunya mengemas aa, pokok bunga. Ha, mungkin tolong cabut rumput-rumput yang ada dekat pokok bunga tu kan ha, Dia buang lalang apa semua Okey. Dan <coughs> yang terakhir adik lelaki Rashid. Ha, adik lelaki Rashid pula membantu ayah dia buang buang sampah. Ha, okey. So daripada gambar tu kita dapat buat kesimpulan apa? Ya, setiap anggota keluarga tidak kira jantina. Ha mempunyai peranan masing-masing. Okey. Jom kita tengok peranan anak perempuan. Okey. So ini biasanya secara umum, ha, peranan untuk anak perempuan secara umum. Biasa orang perempuan yang buat. Okey, yang pertama menjaga adik kecil. Ha, biasa orang perempuan ni dia dia lebih penyayang kan. So dia dapat menjaga adik kecil. Yang kedua, menolong ibu di dapur. Ah, ha, lepas tu membasuh pinggan mangkuk di dapur. Ha, biasanya dapur ni tempat orang orang perempuan, okey. Ah, ha, so ini merupakan peranan anak perempuan perempuan. Yang keempat, membantu mengemas rumah. Ha, okey. So rumah tu sapu sampah, apa semua kan? susun apa semua dalam dalam rumah tu biasa kerja orang perempuan kan ha so mak ha, ibu ataupun mak sibuk nak masak apa semua so ha, kakak ataupun adik yang perempuan boleh tolong ah ha, bantu kemas kemas rumah yang kelima, membantu lipat pakaian. Ha, kain baju yang dah kering, ha, biasanya ha, anak perempuan ni yang mintakan tolong mak uh, ibu untuk lipat pakaian. Okey. Sekarang kita beralih pula kepada peranan anak anak lelaki. Okey. Sama juga uh, kebiasaannya. Okey. Anak lelaki akan berperanan melaksanakan tugas-tugas berikut. Yang pertama, membuang membuang sampah. Ha maksudnya contohnya hari Isnin, hari Rabu dan hari Jumaat. Ha lori sampah akan kutip sampah. Biasa kalau orang yang duduk di kawasan taman perumahan kan. Ha so anak lelaki ni peranan dia membuang sampah. Ha dia akan kutip sampah di dalam rumah tu. Ha sekali kan dia masukkan sampah-sampah tu dalam satu plastik hitam. Lepas tu buang sampah tu dalam tong yang uh, yang maksud yang di luar rumah tu. Ha uh, okey. Biasanya ni anak kerja tugas peranan anak anak lelaki. Ha uh, seterusnya membantu cuci kereta. Ha uh, yang ni yang paling seronok. Ha uh, kan? Sebab boleh main, boleh main ayah So bila kamu tengok ayah tengah basuh basuh kereta, kamu boleh tolong ayah kamu basuh kereta. Ha uh, okey. Seterusnya kita tengok membantu membawa barangan Barangan berat Okay Biasanya orang lelaki ni kuat Haa kan So disebabkan orang lelaki ni kuat ha, Sebab tu dikatakan membantu Anak lelaki sepatutnya membantu membawa barang Ha, biasa Kalau mak ayah baru balik daripada kedai kan Beli barang-barang So anak lelaki ni yang kena angkat Kena tolong angkat barang tu bawa masuk rumah Haa okay Aa, kita tengok lagi. Membantu ayah bertukar. Ha, ni maksud bertukar ni bertukar macam mana? Ha, katalah kerusi, makan, meja makan kamu rosak. So nak nak repair. Ha, bila ayah kamu nak repair, ah kamu yang anak lelaki terutamanya kena bantulah tolong. Ha, ataupun uh, pipe. Ha, pipe tersumbat kan ataupun uh, flash rosak ha, uh, dalam tandas kan dalam toilet tu rosak uh, masa ayah kamu ayah tengah uh, nak ber, ber, nak membaiki tu kamu kena tolong lah kena bantu ha, uh, ataupun uh, lampu rumah kan lampu terbakar maksudnya dah dah tak boleh menyala uh, so boleh tolong tolong ayah kamu tukar lampu tu. Macam mana? Ha, kamu darjah jadual kan? Ha, so kamu tolong ayah masa ayah kamu tengah naik nak tu, nak, nak nak tukar lampu tu, ah ha, kamu mungkin kamu boleh tolong jaga aa, pegang aa, tangga yang ayah kamu tengah guna tu supaya lebih stabil. Ha. Hmm. Yang pertama, yang kedua, lepas ayah kamu lepas ayah kamu dah cabut lampu yang terbakar tu, ah ha, kamu boleh bagi ha, lampu yang baru pada ayah kamu untuk ayah kamu pasang. Ha, macam itulah. Okey. Ini yang kelima, membersihkan kawasan rumah. Ha, anak perempuan tadi bersihkan, mengemas rumah dalam rumah. So, yang di luar rumah, biasanya tugas ataupun peranan anak lelaki. Okey. Potong rumput. Aa, siram pokok kan Aa, cuci longkang okey itu semua peranan anak anak lelaki, so sepatutnya kamu tolong, sama bantu mak ayah semasa di rumah Aa, sama ada anak lelaki ataupun anak perempuan masing-masing ada peranan masing-masing masing-masing perlu melaksanakan membantu mengurangkan meringankan Ha, tugas ataupun kerja mak ayah kamu di rumah. Okey. Seterusnya, cara menghargai diri. Okey. Ha, kali ini kita akan, kita akan belajar cara menghargai diri. Kenapa kita perlu hargai diri kita? Ah, ha, sebab diri kita ni sangat berharga. Kita tak boleh sia-siakan diri kita. Kita tak boleh uh, sewenang-wenangnya musnahkan masa depan kita. Okay. So, cikgu letak di sana ada empat. Cara menghargai diri. Okay. Mengenali kelebihan diri sendiri. Haa. Ah, okay. So, kita manusia tak sempurna ada kelemahan. So, cara kita nak menghargai diri kita, kita tengok pada kelebihan yang kita ada. Jangan tengok pada kelemahan. Bila kita tengok kelemahan kita, menunjukkan kita tidak menghargai diri kita. Aa, kita akan membuatkan kita masa depan kita aa, suram, gelap. Ha, okay. So, kita lebih fokus kepada kelebihan diri supaya kita dapat menghargai diri kita dengan lebih baik. Yang kedua, sentiasa melakukan yang terbaik. Ha, apa saja yang kita buat, apa saja yang kita kerjakan, apa saja yang kita lakukan, kita kena buat yang terbaik. Ha, kita jangan buat sambil lewa. Ha, kalau kita buat satu-satu kerja tu sambil lewa, ha kita akan dapat hasil yang mungkin mengecewakan kita ha, Bila mengecewakan kita, kita kecewa dengan diri sendiri Adakah bila kita kecewa dengan diri sendiri menghargai kita menunjukkan yang kita menghargai diri kita? Tidak So, apa saja yang kita buat Kita buat dengan habis baik Contohnya sekarang Waktu belajar Kamu belajar betul-betul Baru kamu boleh berjaya Haa, betul tak? Ha, seterusnya tidak berputus asa. Ha, tidak mudah berputus asa. Kita tak boleh putus asa lah. Ha, bayangkan kita dah belajar daripada perak sekolah kan sampai ke tingkatan 5 12-13 tahun kita belajar dalam sekolah. Ha, bila dapat keputusan SPM mungkin keputusan kita tu tak berapa elok. Tak bermakna masa depan kita gelap, musnah. Kita jangan berputus asa. Mungkin kita tak dapat nak masuk ke uh, matrikulasi. Tak dapat nak masuk ke universiti. Jangan jadikan keputusan SPM yang mungkin kita akan dapat nanti tu, keputusan yang tak berapa cantik tu, sebagai penghujung. Jangan berputus asa. Kita boleh masuk kolej kita ada politeknik, kita ada kolej mara, kan? Kita boleh masuk kepada dalam uh, bidang yang lain. Okey? So, jangan berputus asa. Kalau kita berputus asa, maksudnya kita tak menghargai diri kita. Okay, dan yang terakhir, menjauhkan diri dari perkara yang buruk. Ha, bila kita menghargai diri kita, kita akan jaga kebajikan, kesihatan diri kita. Ha, so, jangan merokok, jangan ambil dadah, jangan ha, minum alkohol, minum arak Tiga benda ni Cukup tiga benda ni, kamu jauhkan diri, dah cukup untuk menunjukkan bahawa kamu menghargai diri Ha, bila kamu jauhkan diri daripada tiga benda ni menunjukkan bahawa kamu sangat menghargai diri kamu dan tidak akan merosakkan masa depan kamu, memusnahkan masa depan kamu. Baik, seterusnya kita tengok cara menunjukkan kasih sayang kepada kepada keluarga. Biasa. Yang pertama, kena hormat menghormati. Ha sama, sama dalam keluarga kita adik, abang, kakak, mak ayah. Okey, dalam keluarga kita tu kita kena saling hormat menghormati. <coughs> ha okey. Yang tua sayangi yang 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 muda. Yang muda, yang muda hormati yang tua. Ha itu maksud dia. Bercakap dengan sopan. Ha. Sama-sama adik beradik, okey. Dalam keluarga kita sendiri kita bercakap dengan supan, kita bercakap dengan elok. Ha. Bertolak ansur dan bertimbang rasa. Okey. Buat apa kita nak bergaduh sama-sama keluarga? Kan? Sebab kita satu darah daging yang sama, kan? Ha, adik wadi. Okey, pemberi layanan yang baik. Ha. Jangan berkasar dengan ahli keluarga kita. Dan yang terakhir sentiasa memberi perhatian. Ha, ni biasanya kepada aa, yang kecil sekali lah. Ha, adik-adik yang kecil. Ha, biasanya budak-budak kecil ni dia suka kan perhatian. So kita bagi perhatian. Dengan cara apa? Main sama-sama dengan adik-adik kita kan? Ha, okay. Baik. Okay. Seterusnya, kepentingan menghargai diri dan keluarga. Okey, cikgu senaraikan sini dua. Okay, yang pertama, meningkatkan kasih sayang sesama keluarga. Sebab tu kita penting yang kita menghargai diri kita dan keluarga kita. Ha, supaya kita dapat meningkatkan kasih sayang sesama keluarga, sesama ahli keluarga. Bila kita hargai, baru kita tambah sayang. Ha, kalau kita tak hargai, kita benci lah. Ha, adik beradik tak bertegak siapa, bergaduh teruk kan. Ha, itu tak elok lah. Okay. So, yang kedua, mengiratkan ikatan persaudaraan. Ha. Mengiratkan ikatan. Maksudnya, abang dengan adik ni jadi rapat. Ha, kan? Apa saja boleh buat bersama. Ini tu baru seronok. Kan? Dah berdua buat seorang-seorang. Ha, baik. Okay, itu saja sesi pembelajaran kita untuk minggu ni. Jom kita lihat tugasan. Okey. Tugasan minggu ni, tugasan yang pertama. Cikgu nak kamu buat poster dengan tema keluarga bahagia. Okey, gunakan kertas A4, okey, kertas A4. Nah, ha, ataupun kertas lukisan. Kalau tak ada kertas lukisan, kamu boleh guna kertas A4 nah. Ha? Okey, lukis buat poster. Cikgu saya tak mau lukis cikgu tak reti tak pandai lukis Saya nak print boleh Okay kamu print Kamu cari dalam dari internet Poster kamu print Warna bagi cantik ha, Okay kamu tambah tambahlah sikit ha, Ada gambaran dan dalam poster tu ha. Hasil tugasan cikgu nak kamu hantar Menggunakan link yang cikgu bagi So, kamu ambil gambar yang kamu hantar. Jangan lupa poster ni kamu simpan sebab cikgu akan kutip. Ha, so bila buku sekolah dah buka nanti cikgu akan kutip poster ni. Ha, so, simpan ni elok-elok. Eh. Tugasan yang kedua, jawab soalan berikut. Cikgu bagi dua soalan sahaja. So cikgu nak kamu jawab soalan dalam buku tulis PJK. Okay. Yang pertama nyatakan cara menghargai diri. Ah ha, bagaimana cara menghargai diri? Nyatakanlah. Okey, yang kedua nyatakan kepentingan menghargai diri dan keluarga. Dua saja. Kamu senaraikan berapa yang kamu dapat. Kamu boleh bincang, boleh bincang dengan uh, adik-beradik kamu ataupun kamu nak tanya kepada mak ayah pun boleh. Okey. Itu sahaja. So, itu sahaja pembelajaran kita pada minggu ini. Ha, duduk di rumah. Okey. Ha, sekian. Terima kasih. Assalamualaikum.